ke lima. Ini, ini sejuk, paling sejuk. Sejuk ke Adi? Sejuk? Ini sejuk ni. Boleh keluar kat situ lah. Sejangan ni. Kita nak pergi ke... kita nak pergi ke Tokyo Metropolitan, Tokyo Metropolitan Tower. Dengan kita nak pergi Harajuku. Singgah membeli strawberry dengan harga RM2.99 sahaja. Semalam RM3.99. So boleh beli. Beli dua. Eh tapi nanti tak boleh balik ni. Makan sini lah. Makan sini lah. Yelah tak boleh balik. Balik besok. Faham. Buat apa tu? Ini tu lagi dahsyat. Kat mak-mak. Kat mak tu. Apa ni? Oh yuk besar ni. Makan apa ni? Strawberry. Sedap ke? Strawberry. Sedap? Sedap. Tak nak baik korang banyak. Oh. Baik kita orang tak boleh banyak. Baik cuba kat surat. Kat. Kita dah sampai ke Tokyo Metropolitan Building untuk tengok scenery. Kita nak pergi Tower 1. Abah nak abah? Abah. Ha? Abah ke mana? Kita nak pergi ke Tower 1. Jom. Oh, kita dah kat tower laju betul. 45 second. Naik ke 45. Oh, laju betul. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 Okay. Bangunan dia kecil. Itulah Papa. Bangunan tinggi tak banyak. Papa tu. Nanti kena beli lagi dekat Harajuku. Dengan Sky Tree. Sky Tree. Dua tu dah. Dia buat apa? Dia jatuh nanti. Hari kira kita pergi ke Tanjung Lori lagi. Kita datang lagi ke Takeshita Lori.
Hari Rabu. Yo, yo, yo. Yo. Ni tak panjang, dia 4 meter je. Boleh je ni. Buat banyak-banyak. Pak, tengok untuk yo family yang. Tak ada. Daiso shopping, nak borong untuk souvenir office mate. Okeylah, banyak dah. Kita nak makan kebab hari ni. Di hari cukup food court. Mari kita duduk kat sana. Kita duduk lah. Kita duduk sini. Kita sama meja sampai sana. Cukup kalau. Nak beli dekat Angel Crepes. Tak ada Syah. Dia, dia nak mana? Bagi nak apa? Dia ni lah, ni sedap ni. Ada kek lah dia ni. Ada kek. Ada kek. Ada kek. Ada kek. Ada kek. Ada kek. Kan? Okay. Okay, jom. Let's order. Okay. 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 Can you wait? Can you wait? Okay. Come, come, come. Ini. Apa ada krim? Ini ada krim. Ya, kejap. Ini krim. Okay. Okay, rasa. Sana rasa sedap. Dia ada kek. Okay, be careful. Jatuh kek dulu. Ada strawberry. Dia ada blueberry. Raspberry. Okay, Wadi pun boleh rasa kek. Dah, Dedek. Okay. Ini dia. Oh, yo, cantiknya. Ini berapa ni? Ribu, dua ribu. Ih, oh yo. Wow. Muka ada senyum. Banyak, banyak tangkapan. Muka ada senyum. Yo, berapa banyak ni? Dua je. Yo. Ada. Ha. Ha. Pokok sakura. Dekat rumah orang. Sakura dah. Kami Mos and Turkish Center. Ha? Masjid Biru. Masjid Biru Turki. Ah, kami mau. Aduh. Jadi Turkish mau. Ah. Apa tu? Apa tu? Oh, Turkish kuma. Ui, oh, dah macam ni. That's for free. Wah, ui. Oh, betul-betul Turki betul design. Sampai di Kami Mos. Ini dia punya the culture center. Ini dia punya gallery. Dia punya flag Turkish and Japan. Ini dia punya commercial office untuk berkaitan Islam. Ini dia punya resting area. Ya, yeah, kejap. Perjalanan ke Mas. Uyuh, cantik. Sejuk tu. Kena keluar. Ngigil. Thank you.
Jom kita beli ni hari ni. Odi, Odi punya sama dengan Papa kan? Tengok. Odi sama dengan Papa. Nenek. Nenek, Mami Liza dah beli tadi.